apa sujud sahwi, ingat ke tu lah sujud sahwi ni imam buat, makmum wajib buat. Ha, tu. Nah, bila imam buat, makmum wajib buat. Imam tinggal, makmum tak wajib ikut. Maksud dia boleh buat. Nah, makmum boleh nak buat. Dia tak wajib ikut tu imam tu. Kalau imam buat, wajib kena ikut. Maksudnya wajib kena buat lah. Kalau makmum atau imam tinggal, makmum tak wajib ikut. Dengan makna boleh dia nak buat. Tu imam tak baca kunut tadi. Nah, lepas tu bila tu imam bagi salam, dia boleh turun sujud sahwi. Tapi kena bagi tu imam bagi salam dulu lah. Ya, turun sujud tu imam haram tak bagi salam, dia turun sujud lah. Yang kelut tu. Nah, jadi bagi tu imam bagi salam mu, lepas tu dia turun sujud sahwi, dua kali sujud tak apa. Tu imam tinggal tak wajib ikut. Tapi tu imam buat wajib ikut tu untuk sujud sahwi. Ha, tu ingatlah. Ha, sujud tilawah ingat aku ni. Nah. Imam buat wajib ikut. Imam tinggal wajib ikut juga. Boleh faham dah? Bila tu imam buat, kita kena buat wajib turun buat juga. Dia duduk herak eh. Tu imam sujud apa? Rokok tak ada lagi. Nah, dia tak tahu Allah. Dia duduk kat polis lama mana lah. Baru boleh pergi duduk luar. Mayang subuh kat luar. Mula duduk rasa, eh panjang untuk imam ni baca. Nah, dia tak biasa kena untuk imam polis, dia pendek-pendek lah. Sunnah lah. Dia kena hat luar tu. Surah jadah, eh panjang. Lepas tu turun sujud pula. Nah, jam dah dia tahu. Ni ajaran sesak dia tahu ni. Yang dia haram tak mengaji. Lepas tu yang dia tak mengaji, tak sesat. Orang lain mengaji, sesat pula dah. Tak kepening dengan dia. Jadi, tu sujud tilawah dia macam tu. Kalau tu imam tak buat, wajib kita kena ikut juga. Maksudnya kita jangan buat lah. Ni tu imam tak buat sujud tilawah. Nah, lepas dah ayat tu, tu imam tak turun sujud. Subhanallah. Dia tengok tu imam, subhanallah. Dia ingat tu imam tak hati nak. Ikut suka, tu imam kata aku tak boleh nak buat lah ni. Elam tak masuk lagi. Tak boleh nak tahan lah.